الإفادة والاستفادة والحث على التماسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه سبحانه وتعالى نويت التعلم والتعليم وتذكر والتنكير والنصر والانتفاء والافاده والاستفاده والحث على التماسك بكتاب الله وسنه رسوله والدعاء الى الهدى والدلاله على الخير ابتغاء وجه أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد kemarin kita dah bicarakan berkenaan dengan Allah Subhanahu wa taala telah memperlihatkan kekuasaannya di dalam menjadikan alam ini dalam bentuk yang sempurna seperti matahari dan bulan yang saling bergerak di kawasan masing-masing yang tidak pernah berlaku kemalangan atau pertembungan antara matahari dan bulan berbeza dengan manusia yang buat tempat bergeraknya jalan raya yang bergeraknya kenderaan tetapi kenderaan itu kadang-kadang bertembung dan Allah Subhanahu wa taala mengadakan langit yang tinggi serta mengadakan peraturan keadilan kepada manusia. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan allaa taghaw fil mizan supaya kamu tidak melampaui batas di dalam menjalankan keadilan. وأقيم الوزن بالقسط ولا تخسر mizan dan betulkanlah cara menimbang itu dengan adil serta janganlah kamu mengurangi barang yang ditimbang ketiga-tiga ayat itu difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al rahman ayat 7 ayat 8 dan ayat 9 jika kamu sudah merasa kagum dengan apa yang berlaku di alam yang tinggi maka Allah Subhanahu wa taala yang telah memperlihatkan kekuasaannya pada alam yang tinggi pada langit pada matahari pada bulan pada bintang dia memberikan neraca pertimbangan kepada kamu di atas muka bumi yang terkandung pada perkataan if'al wala taf'al if'al kaza wala taf'al kaza yang diringkaskan kepada dua perkataan perkataan pertama lakukan ini perkataan kedua jangan lakukan ini lakukan yang disuruh jangan lakukan yang dilarang supaya tidak rosak pergerakan kita kalau kita mengikut al-manhaj mengikut peraturan yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala wa tasarrafta fi hayatika bi manhajillah wa yakunu al-mizan mu'tadila jika kamu menguruskan kehidupan kamu sesuai dengan peraturan Allah maka ketika itu kehidupan kamu berlaku secara adil sekiranya apabila kamu melihat alam ini yang telah diciptakan secara adil ia mesti mempunyai pencipta dan tidak ada manusia yang mendakwa ia mencipta sesuatu alam pencipta ini ialah Allah Subhanahu wa taala yang mengaku ia mencipta langit dan bumi dan semua alam ini maka tugas manusia yang berakal ialah memikirkan Bagaimana dia nak mengenali kepada pencipta alam ini Dan hendaklah dia bersyukur Apabila Ia mendapat jawapan alam ini Tidak jadi dengan sendiri Bahkan ia dicipta oleh maha pencipta Iaitu Allah subhanahu wa ta'ala Dan di antara makhluk yang Allah cipta banyak-banyak ni ada langit, ada bumi, ada gunung, ada ada laut, ada pokok, ada binatang yang menjadi ketua dan pemimpin kepada seluruh makhluk adalah manusia. Manusia itu dikenali sebagai sayyidu wujud. Manusia ini pemimpin ketua kepada segala makhluk yang wujud. Lianna kullal kainati ta'amalu wa tajahadu fi Kerana makhluk-makhluk yang lain bekerja dan berusaha pada memberi khidmat kepada manusia. Contoh binatang. Binatang diciptakan oleh Allah untuk ikut manusia. Seperti ikan ayam, itik, kebau, lembu diciptakan untuk menjadi makanan kepada manusia. Kebau lembu kita makan diri daging dia, kita minum susu dia. Oh, ada satu lagi binatang yang lain. Harimau singa. Kita bimbang jumpa dia takut dia makan kita. Tapi Allah beri kepada kita otak bagaimana kita nak kawal diri daripada bahaya binatang buas. Bahaya nyamuk. Kera duk main kacau kebun kita. Khinzir duk kacau kebun. Kita diberikan akal untuk nak mengusir dia. Nak mengelak dia daripada dia Ada yang buh karan, ada yang buh racun. Bahkan singa dan kemau yang ganah manusia diberikan kebijaksanaan sehingga boleh kontrol sampai kita tengok dalam dalam satu pameran dan satu program singa pun kemau pun ikut cakap manusia kita tangkap binatang buh dalam pula binatang jadi takut kat orang jadi Allah Taala jadikan haiwan sebahagiannya menjadi khidmat kepada memberi khidmat kepada manusia. Begitu juga Allah jadikan annabat al tumbuh-tumbuhan. Ada yang jadi makanan, ada yang jadi perhiasan, ada yang jadi ubat. Tumbuh-tumbuhan yang mengeluarkan makanan padi padi mengeluarkan bekah yang kita makan nasi <coughs> sayur buah-buah pokok <coughs> tumbuh-tumbuhan yang mengeluarkan buah-buahan buah durian buah mu'tan buah, buah manggis dan sebagainya tumbuh-tumbuhan yang menjadi ubat sakit nu ambil ubat ni ambil pokok ni ambil daun ni ambil buah ni jadi ada tumbuh-tumbuhan jadi ubat ada tumbuh-tumbuhan jadi Makanan ada tumbuh-tumbuhan mengeluarkan buah-buahan. Itu yang kedua. Yang pertama binatang, yang kedua tumbuh-tumbuhan, yang ketiga al-jamad. Al-jamad ni benda yang selain daripada binatang dengan tumbuh-tumbuhan. Seperti matahari, seperti tanah, seperti udara dan itu masuk dalam al-jamat. Kesemuanya itu bertugas memberi khidmat kepada manusia. Manusia ambil istifadah, ambil pemanfaat daripada pelbagai makhluk. Allah sebut dalam Quran huwallazi khalaqalakum ma fil ard jami'a. Allah ciptakan untuk kamu wahai manusia apa yang ada atas muka bumi. Apabila manusia dianugerahkan pelbagai khidmat daripada makhluk yang lain Makanan yang manusia makan terlalu banyak tidak terhitung Yang dilarang makan sikit Minuman yang Allah lah bagi minum terlalu banyak tidak terhitung Yang dilarang minum sikit <tuh> Syekh Syarawi rahimahullah sebut dalam awal surah Al-Baqarah bagaimana Nabi Adam alaihissalat wassalam dengan isterinya Sayyidatina Hawa di dalam syurga dibenarkan memakan menghampiri buah-buahan memakan buah-buahan daripada banyak jutaan pokok yang dilarang hanya satu pokok wala taqrabu hadhihi asyjarata fatakunana minadh-dhalimin Jangan kamu berdua mendekati pokok ini. Jika kamu berdua mendekati pokok ini nescaya kamu berdua termasuk orang yang melakukan kezaliman. Jadi Allah Taala tak bagi hanya satu pokok yang bagi banyak pokok. Tapi oleh kerana ada tukang kempen kepada kejahatan nama dia iblis mengaku sebagai penasihat sebenarnya pembawa kesesatan, pembawa keburukan Akhirnya Nabi Adam makan buah di pokok itu. Hikmahnya supaya Nabi Adam boleh turun atas muka bumi menjadi khalifah. Jadi kata Syekh Syarawi rahimahullah, hak dibenarkan banyak, hak tak benar sikit. Manusia kadang-kadang terlupa kepada yang dilarang itu yang dilarang itu dia lakukan. Macam makanan dan minuman, makanan yang kita nak makan terlalu banyak yang dilarang sikit. Daging yang kita boleh makan daging ayam, daging lembu, daging kebau daging kambing, daging itik, daging rusa, yang dilarang khinzir. Minuman yang kita boleh minum, kopi, teh tarik, ayam sirap, ayam kosong, macam-macam jenis. Yang dilarang, arak yang memabukkan. Waktu yang Allah bagi kat kita, Sehari semalam 24 jam. Yang disuruh kita buat kewajipan hanya setengah jam, iaitu semayang lima waktu. 23 jam setengah kita boleh buat benda lain makan tidur pi kerja sembang yang kamu kena ikut kena wajib buat hanya subuh lohor asar maghrib insya subuh 5 minit lohor 5 minit asar maghrib insya 5 minit campur 25 tu jadi 25 minit Allah bagi kat kita 24 jam sehari semalam Allah tuntut kita duduk atas jadah 25 minit. Nama dia semayang lima waktu. Yang 23 jam 35 minit, kita boleh buat aktiviti yang lain. Sikit saja hak wajib. Hak lain tak wajib banyak. Itu pun manusia ada orang tak boleh buat setengah jam itu semayang. 24 jam dia tak buat apa pun, tak, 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 buat kewajipan itu. Allah subhanahu wa ta'ala bagi kat kita dalam setahun dua belah bulan yang kita tak boleh makan siang hari hanya sebulan nama dia Ramadan sebelah bulan lagi kita boleh makan siang dan malam tapi ada orang siang malam dia makan dua 12 bulan Ramadan pun dia tak puasa Allah bagi kat kita 100 ribu ringgit untuk kita simpan Allah wajibkan kita keluarkan zakat 2,5% daripada seratus ribu ringgit iaitu dua ribu lima ratus ringgit. Kita boleh simpan dan belanja sembilan puluh tujuh ribu lima ratus. Tapi ada orang satu sen pun dia tahu keluar zakat. Dia nak guna semua seratus ribu itu. Jadi zakat sikit daripada harta yang banyak. Puasa sikit daripada dua belah bulan yang banyak. Sembahyang setengah jam daripada 24 jam yang banyak. Yang kita boleh buat banyak yang tak boleh buat sikit. Yang kita boleh minum makan minum banyak yang tak boleh makan minum sikit. Allah dah buat contoh. Nabi Adam duduk dalam syurga. Boleh mendekati pokok-pokok lain yang banyak. Tak boleh satu pokok saja. Tapi oleh kerana ada musuh yang ajak kepada kejahatan. Maka manusia kadang-kadang terlupa kepada perkara tersebut lalu Allah Subhanahu wa taala uji kita dengan benda-benda yang sikit itu sikit larangan sikit suruhan nak boleh buat ke tak sedikit larangan nak boleh jauhi ataupun tidak sebahagian manusia tidak mengendahkan perintah dan larangan itu. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberikan hukuman kepada orang yang ingin mengikut hawa nafsu dan tidak mengikut manhaj dan peraturan Allah Subhanahu wa taala. Dan sekiranya manusia mengikut hawa nafsu, ia pasti membawa kerosakan kepada dirinya dan kepada masyarakat. Allah Subhanahu wa taala mendatangkan peraturan sebagai mukjizat. Salah satu sifat Quran itu peraturan kepada kita. Salah satu dia merupakan mukjizat. Yang tidak boleh ditentang oleh musuh. Allah mencabar orang yang tidak mau menerima al-Quran Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratim mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin di awal surah al-Baqarah Allah berfirman jika kamu merasa ragu terhadap apa yang kami turunkan kepada hamba kami kalau kamu ragu kepada kebenaran dan kebaikan Quran fatu bisuratun min misli sila bawa satu surah serupa quran kamu make satu satu surah yang ringkas yang semacam dengan Quran di sudut kehebatan sastranya di sudut kebenarannya wadu syuhadaakum serulah ketua-ketua kamu selain Allah untuk membantu kamu kalau kamu orang benar tidak ada orang yang mampu buat satu surah pun macam Quran. Kalau buat pun tak jadi macam Quran. Di sudut kehebatan bahasa, kehebatan balaghah dia. Bahkan ada orang yang memeluk Islam kerana mempelajari tafsiran Quran. Seorang kafir, nama apa pun tak ingat dah. Dia kerja dia, <tuh> pergi menega berdagang dengan kapal laut 6 bulan duduk dalam laut 6 bulan duduk atas darat kerja dia naik kapal laut pi singgah satu pelabuhan jual barang tukar barang pi pelabuhan no pula jadi kebanyakan hidup dia dihabiskan dalam laut Duduk dalam kapal laut. Dalam kapal laut ni nak pi tang mana pun nah, boleh. Kita atas darat boleh ya. Pi sana, tu, pi tang Nak, pergi ke ni, ke ni. nak pergi supermarket ke. Nak pi masjid ke. Nak pi pasar ke. Nak pi makan kenuri ke. Tak apa lah. Main duduk dalam laut, duduk tengok hal lah. Ha, tempat dia terbatas. Kiri kanan nampak ayam laut. Orang pengalaman duduk dalam laut lama-lama dia cemui. Saya pi Mekah naik kapal laut dua hari tiga malam atau tiga hari dua malam daripada Mesir pi ke airport pi ke pelabuhan di Jeddah. Ha, jemu duduk dalam laut ni. Eh. Celah-celah tu pula ombak dia kuat. Hmm, dia pakai muntah kat dalam laut tu. Dalam kapal tu dengan tu Arab dengan Melayu. Cari tu orang sampah. Hang kok tu aku kok ni. tu pakat lawan gelak. Ngaji sekali dengan Arab Tok sekali. Dua kali, tiga kali pergi umrah, pergi, pergi haji pun besar, naik kapal laut. Dua hari duduk dalam laut pening tu. Tambah dia enam bulan duduk dalam laut. Oleh kerana dia duduk dalam laut begitu lama, masa lapang dia ada masa dia usaha baca buku. Di antara buku yang dia bawa ialah Quran terjemahan bahasa Inggeris. Dia orang, orang putih. Baca alif lam mim makna apa zalikal kitab la raiba fihi makna apa sampai habis 30 juzuk dia baca. Masa lapang makan tidur baca. Dia dapat satu maklumat dalam Quran yang dia heran. Dia tanya Quran ni siapa mai? Nabi Muhammad SAW. Dia duduk mana? Dia negara Arab, duduk lahir di Mekah, meninggal di Madinah. Ada tak pernah dia naik kapal laut macam kita eh? Pi sampai tengah laut. Ish tak pernah dengar apa tak? Dia diutus selama 63 selama 23 tahun jadi nabi dan rasul. Sebelum tu hidup dah 40 tahun campur dan 23 jadi 63 tahun semenjak dia lahir sampai dia wafat tak pernah dengar dia pi sampai tepi laut umat dia, sahabat dia ada lah. Tapi dia sendiri itu tak pernah pergi tepi laut. Apa lagi nak naik kapal pergi tengah laut. Lepas tu nak selam masuk dalam laut. Lagi tak pernah dengar. Maka kata dia. Sudah tentu Al-Quran ini satu kitab yang betul. Datang daripada pencipta. Dan sudah tentu dia betul sebagai utusan Allah. Bukti dia. Aku duduk pergi tengah laut ni. Aku tahu benda apa ada di laut. Dia tak pernah pergi tengah laut tapi dia boleh cerita benda dalam laut tu betul, betul. Lalu dia baca ayat yang cerita di tengah laut itu ada ikan dan di dasar laut ada perhiasan iaitu mutiara. Ah, hilyatan talbasunaha Quran kata. Di tengah laut Di dasar laut Ada hilyah Ada perhiasan Talbasunaha yang kamu pakai Tak mungkin orang yang tak pernah masuk tengah laut Boleh tahu benda tu ada dalam laut Diceritakan pula Nabi SAW baca Tak kerti tulis Tak kerti kalau baca mungkin dia pernah baca buku dia cerita ni tak dia tak reti baca tak reti tulis. Allah bagi wahyu di antara ayat yang disebut dalam Quran di tengah laut sana anu ada ikan. Di tengah laut sana ada beberapa barang yang menjadi perhiasan kepada kaum wanita. Perhiasan itu iaitu mutiara. Tak mungkin orang yang tepi pantai pun dia tak nak sampai. Naik kapal pun tak nak dengar selam dalam laut tak dengar dia boleh cerita benda yang ada di dasar laut dan ceritanya tepat dan betul maka dia balik pada menega tu dia pergi cari orang nak mengaji tentang Islam dia pemeluk Islam dia piduk di Mesir dia mengaji sampai jadi ulama besar di Mesir dia mati di sana seorang orang Kristen bukan Islam membaca tafsir tentang uh, mengisi masa lapang dengan membaca kitab Al-Quran dengan terjemahan bahasa Inggeris bila dia jumpa ayat-ayat tertentu yang diceritakan sedangkan Nabi SAW yang wakmai Al-Quran Baginda sendiri tak pernah sampai tempat baginda cerita Tiba-tiba betul Maka dia masuk Islam sebab ayat itu Nanti kita baca ayat berapa Yang cerita tentang Di dasar laut itu ada perhiasan Yang dipakai oleh kaum wanita Maka dia kata tak mungkin orang yang tak pergi laut Boleh cerita Rasulullah tak pergi tapi cerita dia betul Menunjukkan ia cerita yang dia sampaikan itu bukan dari diri dia. Tapi datang dari daripada pencipta alam. Menyebabkan dia masuk Islam. Hasil daripada tadabur dia. Penelitian dia kepada tafsiran ayat Al-Quran sebanyak 30 juzul. Jadi disebutkan di sini. Jika seseorang itu meneliti mukjizat dengan dua sifat. Sifat pertama as-sidqu jujur. Sifat kedua al-ikhlas. Niat diikhlas. dia ikhlas. Benak dia benak-benak nak faham Quran, dia benak-benak dia ikhlaskan niat dia. Dengan sifat jujur dan ikhlas itu mudah-mudahan Allah Taala membukakan ruang kepada kebenaran untuk dihayati. Apa kerja buat kita mengaji, kah membaca, kah bekerja, kah buat semayang, kah bela anak bini, kah cari rezeki, kah kena ada sifat jujur dan ikhlas. Pertolongan Allah akan datang kepada orang yang melakukan sesuatu perbuatan yang baik dengan niat yang ikhlas dengan si peribadi yang jujur. Jadi sifat al-ikhlas was sidqu Ikhlas dan benar itu mengundang pelbagai kebaikan. Orang yang belajar mencari kebe ke kebesaran Allah dengan jujur, mempelajari mu'ajizat dengan jujur, mengenali sifat Rasul yang jujur, sebagai penyampai daripada Allah, sampai masa dia akan jumpa kebenaran itu. Jika seseorang itu mengikut hawa nafsu, tidak mau mengikut kebenaran akan mengundang kerosakan. Antara buktinya Allah berfirman dalam surah Al-Mu'minun ayat 71. Walau ittaba'al haqqu lafasadatis samawati wal ard. Jika kebenaran itu menunduk men men kepada tunduk mengikut hawa nafsu mereka Niscaya rosaklah langit dan bumi. Serta segala yang ada padanya. Kalau agama kena ikut orang, rosak. Orang kena ikut agama Islam, baru tak rosak. Ajaran agama dikontrol di, di, di bagi ikut manusia, tak boleh. Manusia kena ikut ajaran agama dan hadis kata la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taban lima ji'tu bih tidak sempurna iman seseorang kamu melainkan apabila hawa nafsunya apabila kehendaknya mengikut apa yang aku bawa Nabi SAW sebut semikian dalam hadis riwayat Imam Ad-Dailami rahimahullahu ta'ala sebab hawa nafsu manusia tak boleh bersatu Dia Hawa nafsu manusia akan bertembung. Kehendak manusia tak sama akan bertembung. Bertembungnya ideologi zaman dulu komunis dengan kapitalis. Komunis duduk belah nu, kapitalis belah ni. Timur dengan barat. Komunis belah Rusia, belah China. Kapitalis belah barat. Komunis dan kapitalis dibina atas hawa nafsu mengikut pembawa aliran itu. Komunis, bahasa Arab panggil syuyuiyah. Kapitalis, raksumaliyah. Jenis nasionalis, komunis, kapitalis. Ideologi-ideologi yang dicipta oleh manusia tidak akan bertahan lama. Bahkan dia membawa kepada kerosakan perpecahan demi perpecahan. Di mana-mana tempat manusia pegang dengan ideologi ciptaan manusia menolak peraturan yang diturunkan oleh Allah daripada langit mesti rosak dan lingkup dan pecah belah. Termasuk di negara kita. Negara kita pun, negeri kita pun kalau manusia tak mengikut ajaran Quran dan sunnah mengenepikan Quran hadis nak ikut ideologi ciptaan manusia berkeli kata tempat kata kampung kata qaryah bahkan dalam keluarga pun berkeli laki bini pun berkeli ah laki nak ikut Islam bini nak ikut fahaman yang janggah dengan Islam berkeli laki dengan bini tambah yang lain dan aliran ciptaan manusia ni ada yang lebih cenderung kepada kebendaan kempen dia, niat dia, usaha dia menyeru kepada kebendaan dalam ceramah dia, dalam kempen dia tak ada bunyi akhirat sokonglah aku, bila aku menang aku bawa pembangunan kepada hamba pembangunan dekat dunia akhirat dia tak bunyi kempen kebendaan sudah dibawa oleh musuh-musuh Allah zaman dulu Fir'aun kempen dulu ke pembangunan Fir'aun kata وهذه الأنهار تجري من تحت أفلا تبصر أفلا تبصرون Fir'aun kata sungai Nil ini mengalir di bawah kekuasaan aku. Negara Mesir ini aku yang jadi raja. Aku yang tadbir. Milik aku Firaun kata alaysa li mulku misra wa hadhihi anharu tajri min tahti afala tubsirun bukankah kerajaan mesir ini milik beta milik aku akulah pemimpin nombor satu dalam negara mesir ini wa hadhihi anharu tajri min tahti Sungai-sungai yang mengalir dalam negara Mesir ini mengalir di bawah pemerintahan aku. Pembangunan negara Mesir, kesuburan negara Mesir, sumber kehidupan rakyat Mesir datang daripada sungai Nil. Sungai Nil ni aku yang bangunkan. Ah, Fir'aun cerita kebendaan dia bagi kat rakyat dia. Dia belagak dengan sungai Nil yang dia yang ada dalam negara-negara dia. Ada manusia perangai macam Fir'aun hanya sebut tentang kebendaan yang dibawa tetapi lupa bahawasanya kewajipan orang yang Allah bagi ke kemajuan ialah tunduk patuh kepada Allah yang menganugerahkan dan mengajak orang bawahannya patuh kepada Allah Ta'ala. Fir'aun dia lawan Allah dia lawan Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Sebahagian daripada ideologi yang bercanggah dengan Islam seperti komunis, kapitalis dan sebagainya, mereka menyeru kepada kebendaan semata-mata. Macam cerita kaum Bani Israel Allah bagi kepada mereka al-manna was-salwa Al-manna sejenis makanan. Rasa dia macam majul madu lebah. Ketika Nabi Musa sesat dengan kaum dia, Allah bagi makan al-manna wa salwa. Asalwa ni macam burung. Dia pun kata nak hendak makanan lain lagi, tak mau duk makan dua ni saja. Dia pun nak hendak kebendaan yang banyak. Minta buah nu, buah ni bawang lah, bawang putih lah, bawang besar lah, buah timun lah apa semua dicerita dalam Quran. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna adrib bi'asaka alhajar famfajarat minhu isnata asharata ayna Qad alima kullu unasin mashrabahum kullu washrabu min rizqillah wa la ta'sa fil ardi musyidin. Wa idh qultum ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahidin. Dan ingatlah ketika kamu berkata kepada Nabi Musa Kami tidak sabar di atas satu jenis makanan. Al-manna sawal salwa ni makanan yang istimewa dah diberi oleh Allah kepada mereka. Tak mau makan ni saja, nak ndak yang lain sama. Maka Allah sebut ihbitu misran fa innalakum ma saaltum. Turunlah ke kota itu, kamu akan dapat apa yang kamu hendak. Wa idz qultum ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahidan fad'ulana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitul ardhu min baqliha. Ah minta Allah Taala keluarkan kepada kami apa yang ditumbuhkan atas muka bumi mim baqliha berupa sayur-sayuran wa fumiha bawang wa adasiha kacang kacang adas wa basaliha bawang besar jadi ayat dalam surah al-baqarah cerita bagaimana kaum Bani Israel inginkan kebendaan yang banyak setelah mereka mendapat apa yang Allah berikan kepada mereka nak ndak hanu nak ndak hani jadi ada manusia siang malam dia fikir kebendaan saja nak ndak kemewahan nu nak ndak benda nu nak ndak benda ni Islam dia kembang dua-dua. Kebendaan dengan kerohanian. Cari kebendaan tinggi kerohanian lingkup. Cari kerohanian lebih tinggi kebendaan pun tak betul juga. Sekarang ni, pergi minta kat orang. Dia kata, aku fikir tentang roh aku nak pergi elok. Nak duduk dalam masjid 24 jam. Bini aku nak makan nasi. Anak aku nak pergi sekolah yuran tak ada. Kira minta ke orang. Dia kira bab rohani roh saja tapi makan minum pakaian pengajian yuran sekolah anak dia tak fikir tak jadi juga maka Islam himpun dua-dua kaum Yahudi lebih kepada kebendaan kaum Nasrani sebahagiannya lebih kepada kerohanian sehinggakan Quran kata warahbaniyatan ibtada'uha suratul hadid ayat 27 Warahbaniyyat ini bertadangah. Nah, dapat lebih kepada ruhiyah, rahbaniyyah itu nasraniah. Sehingga kan ulama kata al Yahudiyah balaghat fil maddiyah, wan nasraniah balaghat fil ruhiyah wal rahbaniyyah. Adapun orang Islam dijadikan umat yang sederhana tidak cenderung kepada kebendaan sehingga rupa kepada membangunkan rohani tidak cenderung kepada membangunkan rohani sehingga meninggalkan kebendaan Islam dua-dua lalu Allah berfirman dalam surah al-Baqarah ayat 143 wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata dan demikianlah kami jadikan kamu umat yang sederhana umat yang pertengahan tak kona belah ni sampai lupa belah nu, tak kona belah nu sampai lupa belah ni. Tak fikir tentang kebendaan semata-mata, lupa kepada kerohanian. Tak fikir tentang kerohanian semata-mata, lupa kepada kebendaan. Fikir tentang kebendaan cari makan sampai tak semayang lima waktu, tak jadi. Fikir tentang ibadat semayang, iatikaf, zikir, baca Quran sampai tak pergi kerja, tak jadi juga. Kalau duit tak ada, kalau duit dah ada tak apa-apa. Dia dah tak pergi kerja, pergi buat ibadat. Pikir buat ibadat sampai tak pergi cari makan, cari rezeki, tak betul. Pikir cari rezeki sampai tak buat ibadat pun tak betul. Maka kita dua-dua, ada masa kita pergi semayang subuh dengan kuliah subuh, ada masa habis kuliah subuh kita pergi pasar belikan nak masak apa hari ni. Bak makanan kita pikir api cari tak minta ke orang. Bak ibadat pun kita mangkit pergi semayang. Tak gaduh tidur sampai subuh. Maka Islam ajak kita siang malam dua-dua cari. Bak ibadat kena jaga. Bak roh kena jaga. Bak kebendaan pun jangan minta hak orang. Jangan curi hak orang. Usaha bagi dapat. Itulah ajaran Islam yang sederhana. Sederhana yang mengajar manusia cari dua-dua dan itulah terkandung dalam doa yang kita baca tiap-tiap hari Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Allah berikan kepada kami kebaikan di dunia kebaikan di dunia tubuh badan sihat akidah yang betul ibadat yang sempurna akhlak yang mulia, rezeki yang murah, kesejahteraan kebaikan di dunia macam-macam je deh. Anak isteri yang taat kepada Allah. Kawan-kawan yang baik. Jiran yang baik. Pekerjaan yang Allah reda. Pemimpin yang bagus. Ha, dapat pemimpin ha, tindah rakyat. Komenih pun dia sokong. Ha, itu tak mau. Ha, itu ni ada pemimpin. Debu cingping pun bawa balik. Kacau kita tak mau pemimpin yang lalu tu. Kita nak nak pemimpin yang meninggal yang bercanggah dengan ideologi-ideologi yang buruk seperti komunis dan sebagainya. Jadi Islam mengajar kepada kita kamu cari dua-dua, jangan cari satu tinggal satu, satgi masalah kepada diri kamu dan kepada orang lain. Masa tidak mengizinkan, nanti kita sambung sikit lagi pada pertemuan besok. Wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.